Oke, untuk soalan pertama 3/4 jam tolak dengan 1/2 jam, dan dia minta unit jam juga. So dia minta jam, jam, dan jam. So everything checks out. Kita boleh teruskan lah. Bila 3 sama ataupun semua unit sama, kita boleh teruskan saja. So lihat di sini nomor pecahan tolak dengan nomor pecahan. So kita boleh buat dia 3/4 tolak 1/2. Oke, lihat di sini dia punya penyebut tidak sama. Ini penyebut dia 4, ini penyebut dia 2. So 2 nih yang kita kena ubah sama dengan di sebelah. Dan di sini kita kena cari sifir lah. 2 darab berapa dapat dengan 4. Oke, so di sini 2 darab dengan 1B. Kita lihat di sini sifar perpuluhan 5 jam tolak sifar perpuluhan 45 jam. Tolak jawaban minta dalam jam. So tengok unit dia jam, jam, dan unit jam. Semua sama. Kita boleh teruskan dengan operasi yang dia minta, yaitu operasi tolak. Tulis dahulu sifar perpuluhan 5 tolak dengan, oke, bila kita mau susun nih, pertama sekali bila perpuluhan tolak perpuluhan, kita tulis dulu titik perpuluhan. Pastikan dia selari sama dan isikan nomor seterusnya lah. Sifar, sifar perpuluhan 45 dan yang payah nih, tolak. Oke, lihat di sini tolak bila begini susun betul-betul. Ingat, kamu susun titik perpuluhan tidak selari, kira salah sudah. Titik perpuluhan tidak selari lah. Bila titik perpuluhan selari, otomatis nilai tempat yang lain pun akan di tempat yang betul. Oke, lihat di sini sifar perpuluhan 5. Sini ada ruang kosong, kita boleh letak sifar. Bab ya nilai sana kan, letak sifar lah untuk memudahkan pengiraan. So sifar tolak 5 tidak boleh, kita perlu pinjam di sebelah. 5 pinjam, tinggal 4. Yang dipinjam nilai dia adalah 10. 1 daripada sini akan jadi 10 di sini. Tetap sini. Oke, 10 tolak 5 dapat 5. 4 tolak 4 dapat sifar. Titik dengan titik, tulis titik. Sifar dengan sifar, tulis sifar. So jawaban terakhir adalah sifar perpuluhan sifar 5 jam. Siap. Next kita pergi soalan 2E. 2E, oke. Tengok di sini 5/6 jam tolak 13 menit. Jawaban minta dalam unit minit. So di sini kita tengok yang sama adalah menit, menit dengan menit. Ini pula jam, kita kena tukar jam kepada unit minit. So untuk tukar jam kepada menit,
Up. 5/6 jam. Kita darab dia. Jam 1 jam bersamaan dengan 60 menit. So tulis 5/6 darab 60. Oke, kita guna teknik pemansuhan lah di sini. Oke, kita mau bahagi ini 2. 60 dengan 6. Kiranya 60 bahagi dengan 6. So 60 dengan 6 ini 1. 6 darab 1. 1 sifar dengan sifar. Yang tinggal hanyalah 5 darab dengan 10. So 5 darab 10, 5 darab 1, kita tahu dia 5. Sifar sifar. So jawapan dia 50 menit. Oke, ini adalah hasil pertukaran sinilah. Sekarang kita teruskan dengan operasi asal, yaitu dia minta darab. Oke, kalau ada yang masih tidak paham nih, ada yang masih lagi belum paham kan, ada yang masih buat silap lah. Maksudnya sini 5/6 darab dengan 60. Yang ini kita darab, yang ini kita bahagi. So kita bahagi dulu. Kenapa? Sebab saya tahu dalam sifir 6 darab 10 dapat 60. So kita mau cepat, sebab itu saya bahagi dulu lah. Kadang-kadang tidak boleh bahagi dulu, kita kena darab dahulu. So mana-mana langkah pun sama, cuma bezanya mana yang lebih cepat, mana yang nombor dia lebih mudah kita buat. Oke, kalau contoh lah, kita elaborate nih benda. 60 bahagi 6. 6 darab 1, 6. Ini sifar, turun sifar. Oke, settle. 10 juga. Dan 10 ini kamu darab dengan 5 akan dapat 50. Sama juga. Ini cuma elaboration dia lah, untuk yang tidak tahu lagi. Oke, sekarang setelah tukar jam nih kepada menit, kita boleh sambung dengan operasi asal yang diminta, yaitu tolak. Di sini semua sudah jadi mudah. 50 menit tolak dengan 13 menit. So biar tolak sini sifar tolak 3 tidak boleh, kita pinjam dulu. Ini tinggal 4, sini akan jadi 10. 10 tolak 3 7, 4 tolak 1 3. 37 menit. Oke, kalau Anda perasan, saya guna background yang petak juga, seperti buku petak matematik, buku latihan petak matematik. Dan amalan yang saya selalu tekankan, setiap petak tulis satu nomor. Sebab walaupun tulisan tidaklah kemas sangat, tapi bila nomor ditulis dalam satu petak, satu nomor, dia akan jadi kemas. Dan ada beberapa murid yang saya puji hasil kerja yang kemas. Sebab saya suka hasil kerja yang kemas lah. Saya tidak boleh guna pembaris ini. Kalau boleh saya guna pembaris lagi, seperti yang saya bagi tahu dalam kelas saya setiap kali di sekolah. Next, kita pergi soalan 2B. 2B 1 jam 40 menit tolak dengan 0.9 sifar perpuluhan 95 jam. Dia minta unit dalam menit. So sini tak menit. Oke, siapa? Kita tukar dulu yang jam nih. Yang jam nih kita tukar dulu kepada unit menit. So untuk tukar dia, kita kena tahu 1 jam bersamaan dengan 60 menit. So kalau sifar perpuluhan 95 jam mau tukar pergi menit, kita kena darab dia dengan 60. Oke, buat dalam bentuk lazim. Sembilan 5 darab dengan 60. Oke, ini adalah yang
Ini adalah yang paling standard. Cara buatlah. Darab dulu dengan sifar 5 darab sifar 5, 9 darab sifar 9, sifar darab sifar 9 pula 9 darab sifar darab sifar juga. Habis dengan sifar kita pergi sebelah, darab dengan 6, 5 darab 6 30, tulis 3. Oke, macam saya bagi tahu dalam kelas Google Meet hari itu, bila kamu darab dengan nomor di sini, kamu kena tulis di bawah sini. Tidak boleh isi di sini, paham? Oke, sekarang 5 darab 6 30, 9 darab 6 54. 54 tadi tambah dengan 3 nih dapat 57. So tulis 7, tulis 5. Dan garis dan garis tambah. Oke, sifar tambah dengan tidak apa-apa sini akan dapat sifar dengan sifar dengan 7 dan 5. Dan untuk isi di sini titik perpuluhan di mana? Kita tengok titik perpuluhan. Kenapa tiap tekan nih? Oke. Berapa tempat dari belakang? Ada berapa titik perpuluhan sini? Nomor ini tidak, nomor ini ada. Dari belakang kita kira 1, 2 tempat. Ini pun akan kira dari belakang 1, 2 tempat. So titik dia akan berada pada sini. Dan terakhir 57 perpuluhan sifar sama dengan 57 menit. Oke, sebenarnya ada langkah lebih cepat di sini dan lebih ringkas. Dan saya akan demo juga. Untuk yang tidak tahu lah, ada yang lama tidak ikut kelas kan. Kosong sifar perpuluhan 95 darab dengan 60. Oke, kenapa saya tulis 60? Sifar ini lari. Sebab biasanya kita akan anggap dia macam gini ya. Sifar perpuluhan 95 darab dengan 6. Sifar ini kita tak belakang sini. Saya akan demo dulu supaya kamu nampak dengan jelas lah. Apa boleh buat 5 darab 6 berapa? 30. 3. 9 darab 6 54. 54 tambah dengan 3 dapat 57. Letak 5 naik ke atas. 6 darab sifar 6. 6 darab sifar 6. 6 darab sifar tambah dengan 5 dapatlah 5. Oke, dan sifar yang tadi sini yang menempel lo, dia akan turun terus ke bawah sini. Dan ulang balik, berapa titik perpuluhan kita kena isi? 1, 2. 1, 2. Oke, 2 tempat. So sini pun akan bergerak 2 tempat. Dan sama juga, jawaban terakhir akan jadi 57 perpuluhan sifar 57. Perpuluhan sifar tiada nilai lah, tiada nilai langsung. So kita boleh kasih permudahkan. So, jawapan pun sama juga, cuma beza langkah nih. Begini, ini cuma boleh kamu buat bila ada darab dengan berpuluh-puluh lah, puluh ataupun ratus ke apakah boleh di sini buat begini. Dalam buku teks pun ada tunjukkan kan. Oke, selesai. Tukar sifar perpuluhan 95 jam ini kepada menit. Sekarang kita teruskan dengan operasi asal, yaitu 1 jam 40 menit. Tolak berapa jam tadi? Berapa menit tadi? 57 menit. Oh, punya panjang nih garisan.
Oke, bila lihat di sini kita boleh nampak 40 tolak 57 tidak cukup, kita perlu pinjam. Melibatkan masa, bila kita mau pinjam kita kena hati-hati ya. Sebab ini adalah, oh iya, kenapa mereng? Ini adalah oke, ini adalah rumah jam, ini adalah rumah menit, rumah lain-lain. So bila dia pindah rumah dia kena ubah ikut nilai dia yang betul. So contoh 40 minit tolak 57 tidak boleh kita tahu, sebab 4 tolak 5 kecil. So kita kena pinjam sebelah, pinjam 1 jam di sebelah, ini akan jadi sifar lah, tidak jam. 1 jam bila kita pindah pergi sebelah, 1 jam bersamaan dengan 60 menit. Kita tidak pindah dia 10 sini, tidak, dia akan jadi 60 menit. So 60, so ini akan jadi 60 tambah 40 tolak 57. Oke, so, kita boleh ya tulis semula. Kalau kamu mau tulis semula pun boleh juga. Jadi sifar jam 60 campur 40 akan jadi 100 tolak dengan 57. So oke, tolak begini. Tapi kita sudah pindah kan, so kita 60 tadi kita boleh tambah dengan 40. So bila pinjam sifar tidak boleh, ini pun tidak boleh, kita pinjamlah. Ini akan jadi sifar, ini akan jadi 10. Ini masih kurang lagi, kita pinjam lagi dia tinggal 9. Ini akan jadi 10. 10 tolak 7 dapat 3, 9 tolak 5 dapat 4. Sifar dengan sifar tiada sudah. Ini tempat simbol tolaknya salah nih, lebih besar. Oke, tolak. Oke, selesai sini 43 menit jawaban dia. Kalau dari sini pun boleh juga selesai, tidak masalah. Katakanlah kamu boleh mengira, tidak masalah juga. Sifar 7 tidak cukup, kita pinjam daripada sini 6, tinggal 5. Ini akan dapat 10. 10 tolak sifar tolak 7 dapat 3. 5 tambah 4 9. Ini tambah sebab dia pinjam tadi. 5 tambah 4 9 tolak dengan 5. 9 tolak 5 43. Sama aja, cuma ini saya permudahkan lah untuk kamu lihat. So jawaban dia 43 menit. Dan soalan terakhir adalah 2C. 23/8 hari tolak dengan 1 hari 2 jam. Dia minta unit dalam hari dan jam. Di sini sudah hari dengan jam sama. Ini baru hari sahaja, jadi kita kena cari berapa jam yang dia ada. Oke. Dan kita lihat 23/8 hari ini dia sama juga macam kalau kita elaborate dia 2 tambah 3/8 hari. Dia sama macam 2 hari tambah 3/8 hari. So ini sudah 2 hari. 2 hari ini sudah sama dengan yang kita mau. Oke. So kita simpan 2 hari ini. Sekarang yang sini 3/8 hari ini yang kita kena ubah seperti ini. Jadi jam. Sekarang kita ubah saja 3/8 hari ini per jam. 3/8 hari, 1 hari dengan sama dengan 24 jam, so terap dengan 24. Kalau kita guna pemansuhan,
8 darab berapa dapat 8, yaitu 8 darab 1. 8 darab berapa dapat 24, 8 darab 3. So 3 darab dengan 3, kamu akan dapat jawabannya 9 jam. So di sini dia akan jadi sepenuhnya 2 hari 9 jam. Ini kita baru ubahan ya, 238 hari pergi ini. Sekarang kita boleh teruskan dengan operasi tolak tadi. Kita ambil semula 2 hari 9 jam tolak dengan 1 hari 2 jam. Dan garis benda pembaris dalam buku masing-masing ada pembaris. Jika tidak ada pembaris, tidak boleh baris di sini guna nih pad. Oke, 9 jam tolak 2 jam, kamu akan dapat 7 jam. 2 hari tolak 1 hari dapat 1 hari. Oke, sini jawaban sudah selesai. 1 hari 7 jam. Oke, sekian saja video kali ini. Harap dapat membantu kepada yang tidak dapat jawab dengan betul. Semoga kalau ada soalan boleh tanya, dan kalau ada perlukan bimbingan lagi boleh tanya juga. Boleh tanya tentang topik-topik yang lalu. Oke, cuma kita cuti sekolah minggu depan. Di sekolah saya masih available lah, tidak masalah juga. Oke, terima kasih dan selamat membuat pembetulan.